Hai, pada siapa yang ada Storm punya Coway air purifier ni, kalau katalah just an idea if you want to get the something to make it movable, apa ni, senang untuk carry bawa ke mana-mana. So this is the thing that you can use, tapi dia tak adalah fix sangat. I mean boleh letak, tapi dia masih lagi apa nama ni, tak kukuh. So kalau boleh nanti kena letak papan kat sini sikit, barulah letak sini, baru dia lebih secure. But then as for now I use it like this, ataupun boleh buat macam ni. And then ni boleh main tarik je. Tarik macam ni. So untuk just an idea lah, untuk bagi apa, portable your Coway punya air purifier ni. That's it. The link will be below for if you're interested to buy this thingy. Okay, bye.